Halo. Cahyo Warsat. Dah. Ada lah kok baikun. Gua mau dia pasti Pak. Kalau turun gunung ini. Acha. Kom lagi lo. Acha. Teh ini itu tuh pertombar itu jadi mana amai dua ya? Amai koro deh cip pertombar itu sih. Teh hikir lagi ya? Bangla itu. Ah, tiga itu. Patu tu tu, tolo tu agak tunduri sih nak ya? Oh ya. Teh hikir lagi ya deh cip. Dasar tu nih cip, dasar lagi di pusat malam beri deh. Teh amai dua ini hikir lagi ya deh cip mana tu pas time beri cip, cuci mana amai dua? Acha, tiga ya, patro dulu. Boli. Tapi kalau sakit kan, makanya sudah apa lagi? Kita lari udah apa tu? Di siap dah, lari udah. Tuan. Cek, lari udah. Saya. Mas kalau datang malam, sang, you know. Teh, kau yang tahu bunda cuti bos? Macam ni susah teh. Macam apa? Oh, ya. Kau tak apa-apa lagi. Ayo. Kau tak apa-apa lagi. Ah,